Hello again. Welcome back to Madam Halizah Classroom. In this video, we are going to learn how to solve equilibrium problems by using the ICE table. At the end of this video, you are going to be able to determine the Kc, the Kp, or any quantities of species present at equilibrium by using the ICE table. Madam panggil ICE T. Okay? Kenapa Madam tak nampak ni ya? Oh, cermin mata. Cermin mata. Where's my specs? First of all, apakah itu ICE table? Ataupun Madam panggil ICE T. ICE T ataupun ICE table sebenarnya adalah satu table. Dia satu table yang digunakan untuk memudahkan pengiraan-pengiraan yang melibatkan tindak balas berbalik. It is just a simple matrix formalism that used to simplify the calculation in reversible equilibrium reaction. Itu dia ICE table. Dan ICE itu adalah sebenarnya akronim untuk tajuk bagi first column of the table. I ini adalah untuk concentration initial ataupun concentration permulaan. Ini. Itu adalah I. Manakala C merujuk kepada perubahan dalam kepekatan. Change in the concentration, iaitu di sini. Ini. Manakala E pula adalah concentration at equilibrium. Kepekatan semasa keseimbangan. Yang mana kita letakkan di sini. So, inilah dia apa maksud ICE. Initial, change, equilibrium. Okay? Semasa bilakah kita gunakan ICE table? Kenapa kita mahu guna ICE table? ICE table ini kita gunakan semasa kita mahu mencari Kp atau Kc. Tetapi kita tidak tahu kepekatan ataupun partial pressure semasa equilibrium. Kerana kamu sudah tahu kan? Iaitu semasa mengira Kc dan Kp, nilai-nilai kepekatan dan juga partial pressure yang kita gunakan dalam rumus Kc dan Kp itu adalah nilai semasa equilibrium. Jadi jika kita tidak ada nilai itu, maka kita tidak boleh mencari Kc dan Kp. Dan ataupun ICE table ini kita boleh gunakan bila kita mencari nilai-nilai yang lain di dalam sistem itu. Tapi kita telah tahu Kp dan Kc dia. Dengan lain perkataan, ICE table kita boleh gunakan untuk mencari nilai-nilai yang terlibat di dalam pengiraan. Mari kita tengok satu contoh. Okey. Soalan ini. Equilibrium constant Kc for the above reaction is. Okey, perhatikan. Telah diberi pun nilai Kc. Dan nampak? Telah diberikan value of Kc here at 1280 degrees Celsius. Madam suka mau ingatkan kamu supaya tidak begitu terganggu dengan nilai-nilai temperature yang disertakan di dalam soalan. Ini adalah kerana kenapa mesti ada temperature? It is because the Kc value given, nilai-nilai Kc ataupun Kp yang diberikan dalam soalan itu adalah khusus untuk temperature itu sahaja. Sekiranya temperature lain, maka lainlah Kc dan Kp-nya walaupun untuk sistem yang sama. Dengan lain perkataan, Kc dan Kc akan berubah apabila temperature berubah. Oleh sebab itu, nilai temperature akan disertakan di dalam soalan bersama-sama nilai Kp atau Kc. But you don't have to worry so much about that. Pay attention to value of Kc given dan juga nilai-nilai concentration. For example, if the initial concentrations are, perhatikan dalam soalan ini, telah diberi nilai-nilai
initial concentration. Kamu diberi nilai concentration yang awal, initial. Jadi nilai ini kita tidak boleh gunakan terus masuk ke dalam expression of Kc and Kp untuk mendapatkan nilai Kc dan Kp. Kita tidak boleh guna kerana value-value yang dimasukkan dalam value nilai Kc dan Kp itu mestilah daripada equilibrium. Now it is not at equilibrium, so you cannot use this value directly into your equation, into your Kc and Kp expression. Remember that, okay? So, before we calculate Kp and Kc, we need to determine the concentration at equilibrium. Now you are given the initial. Determine concentration of the species at equilibrium. Kamu diminta cari at equilibrium. Why? Because Kc telah diberi. So, this time, this ice table tidak digunakan untuk mencari Kc dan Kp. Sebaliknya, dia digunakan sekarang untuk kita cari concentration at equilibrium apabila concentration awal diberi. Okey, macam mana kita menggunakan ice table? Okey, mula-mula list down semua information yang kamu boleh dapat daripada soalan. First, soalan telah beri kamu Kc dan Kp dan yang bagusnya soalan juga menyertakan equation. So, equation kamu ada, kemudian kamu juga ada nilai Kc. Apa lagi yang kamu diberi? You are also given the initial concentration of the reactant and the product. Reactant dia Br2. Ini reactant kan? Ini adalah produk. Ingat, ini adalah initial concentration. Ini concentration awal. Ini initial, okay? Ini initial concentration. Bukannya concentration at equilibrium. So, mari kita mula lukiskan ice table. Alright. Pay attention to how you do this. How to use ice table. Mula-mula, tuliskan equation. Tindak balasnya. Kemudian, lukis 4 garisan dan isikan ice ke dalam. I, initial, C, change, dan E, concentration at equilibrium. So, kemudian buat garisan begini. Kalau madam buat, first kali madam akan perhatikan mana reactant, mana produk. Madam buat garisan awal-awal di situ dulu. Ini, garisan ini. The first I will do. Because I want to identify and separate the reactant from the product first. Kemudian barulah madam buat garisan-garisan yang lain untuk melengkapkan table. So now, my table is done. Next, isikan ke dalam ruangan-ruangan itu nilai-nilai yang berkenaan. For example, untuk initial concentration di sini. Ini, apakah yang perlu dimasukkan di situ? Initial concentration iaitu, ini Br kan? Tengok concentration Br2. Nah, ini. Masukkan ke dalam. Okay. Buat yang sama untuk Br. Kamu jangan letak dua ini. No. Hanya masukkan nilai yang diberi itu saja. Ini. Okey. Masukkan nilai concentration of Br ke dalam table. Okey. So, sekarang kamu sudah masukkan semua nilai yang diberi. Baik. Change. Bagaimana menuliskan change? Change adalah perubahan yang berlaku semasa tindak balas itu. Okey. Take note bahawa dalam tindak balas, kita anggap reactant, ini reactant kan? Sentiasa akan berkurang dan produk akan bertambah. Jadi untuk berkurang kita letak tanda negatif, untuk bertambah kita letak tanda positif. Okey. So now untuk reactant semua kita akan letak nilai negatif pada change. Baik. Sekarang kita tidak tahu change itu berapa. So kita letak X. Okey, jadi kita letaklah ini Br2 akan berkurang sebanyak X. Berapa? Kita belum tahu. Okay. Tapi kita tahu dia akan berubah sebanyak X. Berkurang. Kenapa berkurang? Kenapa tolak di sini? Kerana dia adalah reactant. Kita akan assume reactant itu berkurang dalam tindak balas ini. Okey. Selepas kita sudah letak untuk reactant, sekarang produk. Bagi produk, kita assume produk akan sentiasa bertambah. Bertambah sebanyak mana? Ikut stoichiometry dia. Stoichiometry maksudnya, kita tengok sini.
Bagi 1 mol BR, kamu akan dapat 2 mol BR. 1 mol BR tu akan menghasilkan 2 mol BR. Jadi begitu jugalah perubahannya. Jika BR tu berkurang sebanyak X, maka BR akan bertambah sebanyak 2X. Okey, jadi ingat stoikiometrinya masukkan. Ni, stoikiometrinya kena ikut. Jika 1 di situ, maka 1 lah. Sekarang dia ada 2 kan? So, kalau ada 2, maka masuklah 2 di sana. Setiap 1X berkurang, akan bertambahlah 2X. Ikut equation. Baik, selepas itu, at equilibrium. Okay. Pada masa equilibrium, ni. Sekarang at equilibrium, apa yang kita dapat adalah, bagi BR2, concentration at equilibriumnya akan menjadi initial. Yang ini, tolaklah dengan banyak mana yang telah berkurang. So, dia akan jadi 0.063 minus X. Manakala untuk BR, untuk produk ini pula, dia akan bertambah sebanyak 2X. Maksudnya ini tambah dengan change itu. So, nilainya pada equilibrium akan menjadi 0.012 plus 2X. Okay. So, kita sudah siap kita punya ice table. Jadi, kesimpulannya, from the ice table, kamu tidak akan terus dapat jawapan. Ice table itu hanyalah satu matrik saja, satu cara saja untuk kamu melihat apa yang berlaku. So, now you know, at equilibrium, kamu akan ada nilai-nilai ini. Yang ada pemboleh ubah X. Jadi, misi kita seterusnya adalah cari X. Bagaimana mau cari X? Okey, kita perhatikan apa information yang diberi dalam soalan. Dalam soalan dia beri KC. Dia bagi kita KC kan? Ini KC diberi. So, kalau KC diberi, maksudnya jika kita masukkan semua ini ke dalam expression of KC, kita boleh cari X. Macam mana tu? Okey, perhatikan betul-betul ya. KC untuk equation ini adalah produk to the power of stoichiometry dia 2 bahagi dengan reactant to the power of stoichiometry dia iaitu 1. Ini 1 di depan kan? 1 di depan BR ni. Okey. So ini akan sama dengan nilai KC. Jadi kamu masukkan nilai-nilai daripada ice table itu, BR ini yang BR, masukkan BR punya ini. Yang BR2, masukkan BR2 punya. Yang ini. Okay, let's do that. Masukkan nilai. Divide by product. Reactant, sorry. Okay. Jadi, sekarang ini akan sama dengan nilai KC yang diberi itu. Okay. Kemudian, apa kamu kena buat seterusnya? Ini kamu kena solve untuk X. Cari X berdasarkan samaan ini. Okay. You need help? Come. I help you. Okay. Ini tadi kita sampai sini kan? Alright. Now, apa you buat adalah, ini kamu darab silangkanlah. Darab silang. Bila darab silang, kamu akan dapat begini. Setuju? Okey. Selesaikan, buka equation ini, kamu akan dapat begitu. And dapatkan quadratic expression baginya. Bila kamu dapat quadratic expression seperti ini, maka kamu boleh cari nilai X dengan calculator hebat. I think you know how to use your calculator to find the value of X. Okay? Use that knowledge and find value of X. Sesudah dapat value of X, sekarang kita ada 2 value of X. Kita tak boleh buat begitu. Bila kamu ada 2, kamu kena pilih. So, langkah seterusnya adalah pilih X pula. Tadi kita cari X. Lepas sudah dapat X, ada 2 nilai lah pula. Bila sudah ada 2 nilai, sekarang kita kena pilih. Untuk pilih X. Okay, to choose X, you need to do this. First, keluarkan semula ice table kamu tadi.
Kemudian mulakan dengan X1. Bagi nilai X1 sama dengan 0.105, kita masukkan nilai ini ke dalam equilibrium concentration untuk kedua-dua bahan ini. Masukkan. So, untuk concentration Br2, kita masukkan nilainya. Kita akan dapat itu. Dan jika kita masukkan untuk Br, kita akan dapat. Okey. Jadi, bila kita sudah dapat dua ini, kita buat pula untuk X2. Untuk X2 pun sama. Buat perkara yang sama, masukkan nilai dan dapatkan nilai concentration of both species, Br2 dan Br. So now, kita sudah dapat nilai-nilai concentration itu. Sekarang apa kita kena buat ialah comparekan dengan X1 tadi. Ini X1 yang kamu sudah dapatkan. Okey. Jadi, X1 dengan X2 ni perhatikan. Mana satu nak pilih? Kamu lihat X1. Ada satu value iaitu yang ini. Yang mana concentration adalah negatif. Bila ini berlaku, maka nilai X ini kita tidak boleh accept. Kita tidak boleh terima nilai X itu. Oleh sebab itu, maka jawapan kita adalah X2 yang kita terima dan ini adalah concentration yang kita terima. Okay, now let's try another example. In this example, dia minta kita kira. Mari kita baca soalan dulu ya, Manja. The atmospheric oxidation of nitric oxide was studied at 184 degrees Celsius. Again, jangan risau temperature. Biar dia di situ. Temperature mesti disertakan apabila menulis Kp dan Kc. So, itu temperature adalah. So, kamu jangan risau. Temperature 184 degrees Celsius dengan pressure 1 atm of NO dan 1 atm of O2. Okay, equation is given here. Nah, ini equation diberikan. Okay, ni. Nampak? Equation diberi. At equilibrium, partial pressure O2 sudah diberi. 0.51 atm. Okay, sini. Calculate Kp. Okay, kita akan cari Kp. Untuk calculate Kp, kita telah tahu bahawa we need all the value of concentration or pressure at equilibrium. So, sekarang, since kita mau cari Kp, maka kita perlu cari partial pressure at equilibrium bagi reactant dan product of this system. Reactant dia adalah NO, product dia adalah reactant dia adalah NO dan O2, product dia NO2. So, first, tulis expression of Kp dahulu. So, bagi sistem ini, Kp-nya adalah reactant kuasa 2. Reactant pula. Product kuasa 2. Divide by reactant. NO kita kena kuasa 2. Kerana di sini stoichiometricnya 2. Okay. Times dengan pressure O2. Okay. Sekarang, ini yang kita mau cari. So, since we need the pressure at equilibrium, kita cuma ada O2 punya saja. Ni, ini saja yang kita ada. Ini sudah diberi. Ini nak. Dia cuma beri kita pressure of O2. Yang ini saja kita ada. Jadi, bagaimana kita mau kira jika value-value yang lain itu kita tiada? So, itulah sekarang kita akan selesaikan dengan iced tea. Okay, let's do that. Okay, first, kita list down apa yang kita perolehi daripada soalan. Kita ada initial pressure untuk NO dan O2 dan kita diberi pressure at equilibrium for O2. Okey, sekarang mari kita mula gunakan ice table untuk selesaikan masalah ni. Ingat ya, kita mau cari Kp kan? So kita kena cari concentration pula. Kita kena cari pressure untuk setiap species dalam sistem ini at equilibrium. So, dalam menulis ice table, first, equation dulu, kemudian 4 garisan ini, kemudian labelkan, masuk label, dan
first separatekan reaktan daripada produk dahulu. Kerana madam selalunya akan buat ini sebab madam takut tersilap apabila memasukkan change. Remember, reaktan negatif, produk positif. Okey, dan barulah madam buat garisan-garisan yang lain. Now, table kosong sudah siap. Masukkan value berkenaan. Initial ATM, mana tadi? Initial pressure for PNO. Pressure NO ini masukkan dalam table. Ini masukkan dalam table. Okay, let's do that. Masukkan semua. Kemudian, perhatikan untuk soalan ini, dia tidak beri kamu value at value of product. Tidak ada partial pressure product di situ. Okay, jadi bila tidak ada, kamu letak kosong. Maksudnya semasa awal-awal belum ada produk. Kemudian, remember, semasa buat initial, ini tidak ikut ya. Stoichiometry tidak ikut. Stoichiometry akan ikut apabila kamu buat change. Remember, untuk reaktan negatif, produk positif. So, untuk NO sekarang, dia akan berubah sebanyak 2X. Kenapa 2X? Kerana stoichiometry ini 2, dia ikut di sini. Jangan masukkan dia pada I, okey? Jangan masukkan dia di atas. Dia masuk pada change. Dan untuk O2X saja, tolak sebab dia reaktan. Dan untuk NO bertambah 2X. Okey, boleh? Kemudian kamu cari dia punya total at equilibrium. Bagi NO, 1 tolak 2X. O, 1 tolak X. NO, kosong campur 2X. Nah, so sekarang kita mau cari X. Tapi tadi kita boleh cari X kerana kita ada diberi nilai equilibrium constant Kc. Sekarang dia tidak ada bagi Kp. Dia sudah kita cari Kp. Tapi bagaimanakah kita mau cari X? Jeng, jeng, jeng. Karena perhatikan kamu telah diberi ini. Inilah tujuannya diberi benda ini. Nah, you got the idea? So, by using that value given to you, P O2 at equilibrium. Mana O2? O2. Ini. Ini O2 ni. Ni. O2 at equilibrium. Ini dia. Nah, ini bermaksud at equilibrium 1 tolak X sama dengan 0.51 ATM. Maka dengan mudahnya kita boleh mendapatkan nilai X. So, you have already solved for X. Kalau soalan macam ini memang best. Senang. Tidak perlu kuadratik. Jika yang soalan jom try 1 tadi, ya. Bila dia jadi kuadratik, kamu kena selesaikan X dengan cara kuadratik. Kalau begini, senang. So, terus dapat X. Bila sudah dapat X, maka hidup kita menjadi begitu mudah. Boleh cari pressure untuk NO dan NO2. Masukkan saja nilai. Okay, jadi nilai-nilai itu, nah sekarang kita sudah ada all the value that we need untuk kira Kp. Alright, now ini adalah expression Kp yang kita telah buat tadi awal-awal. Terus saja masukkan semua nilai yang kita dapat. Okay. Jangan lupa, jangan careless apabila memasukkan nilai, okay? Dan tekan kalkulator hebat untuk jawapan. Maka dapatlah jawapan sekarang. You want some more? Okay, I have one more example to share with you. Nah, okay, panjang sikit soalan. Baca soalan betul-betul. A mixture of H2 and I2 prepared by placing 0.20 mole. I say mole pula dah. Anda mole. Remember, mole, no. Kamu kena masukkan concentration dalam ice table. So, bila dia bagi mole, red alert, problem. Okay. So, 0.20 mole H2. Lepas tu, 0.20 mole I2 mole lagi. Ada setengah kamu sangat takut dengan mole kan? Lebih baik nampak hantu daripada nampak mole. Betul tak? Jangan risau. Di sini, semua masalah akan diselesaikan. Okay, tengok. Mana dia? 0.20 mole into liter flask. Tu nampak tak? Dia ada bagi kamu volume. By now, kamu sudah menjadi pelajar-pelajar kimia yang cemerlang. Jadi sekarang ini sepatutnya apabila kamu nampak mole, kamu nampak volume, kamu mesti terus tahu bahawa kamu boleh cari concentration. Okay. Dan
Nasib kamu baik, Tuhan memang sayangkan kamu. Equation telah diberi. Remember, jika equation tidak diberi, kamu kena buat equation dan balancekan equation itu dulu. Jangan terus tergopoh-gopoh terus mau buat KC dan KP. No, you need to balance the equation. Tapi dalam soalan ini, equation yang balance sudah diberi. So, tak perlulah susah-susah. Okay. At equilibrium, the concentration of I2 drop. Equation drop to kepada. Kadang-kadang soalan tulis equation drop by. Kalau drop by itu maksudnya dia telah berkurang sebanyak berapa? Itu X. Berkurang sebanyak kan? Perubahan dia berapa? Tapi bila ada to di sini bermaksud, dia kata concentration of I2 ni I2 ni, concentration of I2 drop to 0.02 molar. Maksudnya concentration I2 itu adalah 0.02 molar. Okay. Determine the Kc for this reaction. Okay. I tell you, Madam suka bila dia bagi at equilibrium. Concentration tu berapa? Nah, satu value dia bagi, cukup. Kita boleh cari X. Baik, ini dia tadi yang diberi kepada kamu. Mol diberi, volume diberi. Okey. Lagi satu diberi apa? Nanti sekejap. Bila kita sudah diberi mol, kita sudah diberi volume, teruslah kita cari concentration. Concentration, jangan lupa, formula untuk concentration sama dengan mol over volume dalam liter kan? Okay. So, jangan lupa masukkan semua nilai, cari concentration untuk kedua-dua spesies H2 dan I2. Okay. Sudah dapat concentration. Jadi, ini concentration yang kamu kira ini adalah initial concentration. Concentration awal. Dan dia tidak bagi apa-apa. Oh ya, dia beri at equilibrium concentration I2 adalah 0.02 molar. Okay, now mari kita selesaikan. Okay, sebelum kita cari Kc ya. So, kita tulis dahulu expression of Kc itu. So, ini adalah equationnya. So, Kc sama dengan product to the power of 2, reactant dan reactant. Okay. By now, Madam harap you are already an expert in writing Kc and Kp expression. Okay, express yourself. Okay, now you sudah ada sebutan Kc. Mari kita cari Kc. So, mari kita buat ice table. First, tuliskan equation. Kemudian, 4 garisan. Next, label. Dan seterusnya, lengkapkan. Now, Madam separatekan reactant dengan produk by using this double line. Kamu boleh guna apa saja, as long as you can see the separation between reactant and product. Sebab nanti apabila kamu mau buat dia punya change kan, kamu boleh avoid mistakes easily. Sebab kamu sudah identify kan awal-awal. So, now masukkan nilai. Lengkapkan table, masukkan nilai. Concentration H2 diberi, bukan diberi, sudah dicari tadi kan? Diberi ya? Okay, diberi. Okay, dan untuk produk HI tidak diberi. So, kamu letaklah kosong. Maksudnya awal-awal tu belum ada produk. Kemudian, settlekan change. Ingat, change untuk reactant negatif, untuk produk positif dan pay attention to stoichiometric value juga. Okey, untuk H2, stoichiometri dia 1, maka dia tolak 1x. Untuk I2, stoichiometri dia juga 1, tolak 1x juga. Dan untuk HI, dia produk, maka dia mesti campur kan. Dan stoichiometrinya 2, so dia jadi tambah 2x. Okay. Kemudian selesaikan at equilibrium, concentration H2 akan jadi initial tolak change. I2 juga sama, initial tolak change. Dan untuk HI, dia adalah produk, maka dia adalah 0 plus 2x. So, plus 2x sajalah. Okay. So, sekarang kita sudah lengkap kita punya ice table. Let's use this to determine our expert. So, untuk X, kamu tidak ada KP. So, kamu tidak akan ada isu jadi kuadratik itu. Tapi, dia sudah beri kamu ini. Nah, kalau diberi macam ini, very good. Very easy. You can find X. So, easy. Just ambil. So, kalau dia kata concentration I2 at equilibrium adalah 0.02. So, this means that mana I tadi? I2 ni kan?
Ini kan I2. Ini I2 punya. Okay. So, jika dia bagi concentration I2 adalah 0.02, maka this means that 0.1 minus X sama dengan 0.02. Maka, teruslah boleh kamu cari X. Dah, dapat sudah X. 0.08. Bila dapat saja nilai X, kamu boleh terus masukkan X ke dalam expression of concentration at equilibrium ini. Ini terus masukkan ke dalam nilai. Tapi tidak perlu buat lagi lah bagi I2 kerana I2 sudah diberi di sini. Concentration I2 sudah diberi. So, tak perlu cari lagi. Yang kamu perlu cari adalah untuk H2 dan HI. Itu kamu kena cari. So, masukkan nilai X yang telah kamu dapat ke dalam concentration H2. Masuk dalam expression dia 0.1 minus X kan. Ni, 0.1 minus X. Masukkan situ. Okay. Dan masukkan juga ke dalam HI. Tekan kalkulator hebat. Ni 2X. Ni kan 2X ni. So 2X ni bawa masukkan 2X itu. Okay. So tekan kalkulator hebat. Kamu dapat jawapan. So now you have gotten all the value that you need untuk mengira KC. Okay. Let's do that. Ini nilai ini. Masukkan ke semua nilai ini ke dalam expression of KC. Okay? Let's do that. Okay, dan dapat kamu punya nilai KC. So, ini adalah 3 example that I share with you to help you and to guide you to solve problems in your tutorial. That's all for now. I'll see you in the next video, 9.1.1. With this, we have come to the end of chapter 8. See you soon in chapter 9. Take care.